calculate electric potential, we need K, Coulomb's constant, 9 times 10 to the 9th Newton meter squared per Coulomb squared. And you can see we need potential is, I'm just going to potential. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning. Alright, we start with kita Fatihah. Okay, so hari ni kita nak cerita today we want to talk about electric potential. This different antara electric potential energy, potential different. So you kena tahu beza electric potential, the symbol is V. So the unit is volt lah. Electric potential energy, the unit is joule. Dia joule. Sebab dia energy joule. Electric potential different sama jugalah unit dia joule. Joule per coulomb ni kalau dia potential different ni ada delta V. Delta V ni sama dengan ni lah, boleh jadi volt ataupun nak buat joule per coulomb pun boleh sebab dia adalah V sama dengan W over Q naught. Sekejap saya tunjuk dekat sini. Dengar kan saya cakap ni kan? Dengar, madam. Okay, so alright, so saya just ulang balik lah apa yang kita dah belajar. Initial conceptual. Okay, so apa yang you dah belajar? Pergi dekat ni. Okay. So apa yang you dah belajar, electrostatic ni kita dah pergi kepada Coulomb's law, F iaitu F sama dengan KQQ over R squared. So you have to know the difference between this Q and this Q. So kita label je Q1, Q2 lah, saya tak buat Q besar, Q kecil. Just you have to know the difference between Q1 and Q2. Q1 is always refer kepada point charge. Point charge. Q2 is refer kepada test charge lah. Siapa yang you tengah test. R is not radius and R distant. So kita dah masuk kepada electric field. Electric field adalah F equals F over Q naught ataupun KQ over R squared. Di mana Q ni adalah refer kepada point charge. Di mana test charge telah cancel lah. Okay, so saya hari ni akan masuk kepada equipotential surface. Lepas tu kita akan masuk kepada electric potential and potential energy. So jangan confuse ya. Electric potential the symbol is V. Potential energy the symbol is U. So don't get confused lah antara tu. So macam saya cakap lah, bila you buat nota, you pecahkan kepada 4. Okay, pertama you akan belajar F, and then E, and then U or W. Sebab ini joule, sama je, and then V. F ini adalah Coulomb's law, F equals to KQ1 Q2 over R squared. E adalah F over Q naught, di mana test charge will be cancelled, so you left with KQ over R squared. So this one dia copy je, sama je semua ni, cuma you tak ada R squared. So dia akan jadi KQ1 Q2 over R. Yang ini pula sama juga dengan atas ni, ini dia ambil F atas, so ini akan jadi U over Q naught or W over Q naught. Sama dengan KQ, ambil sama, cuma tak ada R squared lah. Okay, this one you kena resolve. But you don't have to take positive negative signs of Q. You tak perlu ambil lah positif atau negatif nilai Q. Charge, tak kisah charge ke atau point charge. But for U and V, you don't have to resolve. Apa maksud resolve? Resolve ni you kena buat yang 5 step tu. Yang pertama you kena draw. Yang kedua you kena cari magnitude one by one. And then you kena buat table. And then you kena buat square root magnitude, and the last one you cari magnitude direction lah, tangent theta. So dia ada 5 step lah. Okay, tapi kalau U and V you don't have to resolve. Tapi you kena include positive negative charge. So please don't get confused sebab selalunya apa yang akan berlaku kat sini,
Ramai yang akan confuse dekat ni lah. Ni yang kena resolve dengan ni. So once you resolve, you tak perlu include dia punya positive negative sign. But V and U, kalau you nampak soalan V and U, you just senyum je lah. Kenapa? Sebab dia sangat senang. You just take dia punya, ambil dia punya ni. Dia pergi kat ini tu pula. Okay. So kalau untuk case V dengan U, you just ambil dia punya ni sahaja. Okay, kita tengok kepada V and U. V and U. Okay, ni. Electric potential. At the end of the chapter, students should be able so define electric potential. So V equals to W over Q naught. Okay. V equals to W over Q naught. Di mana W tu adalah work done, Q naught tu adalah test charge. So jangan tak faham apa beza test charge dengan charge ya. Test charge adalah benda yang moving lah. Benda yang you nak check. You nak different, dia benda yang bergerak. Define and explain equal potential line and surface in isolated charge. UV equals to KQ over R. Only for a point charge and a system maximum adalah 4 charges lah. Okay. The next one adalah you kena calculate potential different, delta V. Different adalah perubahan lah. V final tolak V initial. So formula dia delta V sama dengan W over Q naught. Cuma beza di sini kalau you buat ini AB, yang ini akan jadi BA. Dia terbalik dekat sini lah. Nanti kita tengok kenapa dia terbalik. Okay, and then deduce electric potential change in electric potential energy. So you nak guna cari delta U sama dengan Q delta V lah, benda yang sama. And then satu lagi adalah for system. So U equals to KQQ ni tambah dengan tambah ni lah. So ini adalah untuk sistem. Kita tak masuk lagi kan V ni kan? Saya dah masuk dah? Kelas satu lagi tu saya dah masuk dah. Saya dah masuk dah. Dah masuk belum ni? V ni. Saya tak ingat lah. Dah masuk tak yang ni? Electric potential ni? H2P7 dah, madam. P7 dah. P ni? F4P4 dah ke? Sudah, madam. Oh, okey, dah jugalah kan. Okey, so saya lajulah yang ini dah. So, saya pergi masuk dekat yang ini saya rasa pun dah right. Okey, kita ni. 1.4 rasanya. Yang ini semua belum lagi ni. Okay, charge in uniform electric field. Explain quantitatively with the A diagram the motion of charge in uniform. So explain, dia mungkin keluar dekat UPS lah. Explain tak ada kira. Use betul ada keluar dekat PSPM. E sama dengan V over D, di mana E adalah electric field. So pertama sekali awak belajar masa stationary charge lah, maksudnya dia tidak bergerak. So maksudnya dia duduk dalam electric, median electric, and then dia duduk diam-diam. Stationary charge. Charge moving perpendicular to the field, parallel to the field and dynamic. So ada 4 cara lah untuk dia bergerak. Okay, kita tengok macam mana dia punya ni. Okay, so ini adalah consider a stationary charge Q naught. So ini adalah test charge and mass M is placed in the electric field. So the electric force F exerted given by F equals to Q naught E. Where do we get this formula? Formula E sama dengan F over Q naught ni. Formula yang inilah. Okay, dan E tu adalah electric force, dan this electric force adalah contribute kepada total net lah. So total net force ni dia obey Newton second law. So Newton second law cakap F equals to MA. So that's why kita boleh samakan Q naught equal E equals to MA. Okay, so apa yang nak buat ni tak faham lah. Okay, yang ni kita tengok dulu gambar raja. Okay, ini adalah medan elektrik. So medan elektrik we can have 2 type. One is when it's in isolated system. Dia adalah charge. So bila dia ada charge, dia positif. So dia keluar. Ini adalah medan elektrik. Kalau negatif, dia miskin. So dia akan masuk. So masuk. Dia masuk. So electric field dia masuk. Okey, satu lagi cara, satu adalah bila dia adalah charge. Satu ketut, charge bulat-bulat ni. Satu lagi, the electric field also can be produced by using
parallel plate lah. Ni plate. So ini ada positif, positif, positif charge, positif charge, positif charge. Semua ni positif lah. Make sure dia sama Kalau you buat sini 10, bawah ni pun mesti 10. Semua mesti 10 dan dia bergerak from positive to negative. So then what do? You letak an isolated test charge dekat sini, positif. So when is positive, dia akan tertarik kepada negative plate. So dia akan tarik bawah. So ini adalah electrostatic force dia lah. So dia akan tarik ke bawah. So dia akan ada acceleration. So dia akan wujud acceleration lah. Dia akan wujud acceleration. Okay. So dari sini kita boleh samakan F sama dengan MA. Di mana F ini juga adalah disebabkan oleh electrostatic force. Di mana E sama dengan F over Q0 dalam table tadi kita buat. So you akan dapat F equals to EQ0. So you samakan ni, so you akan dapat MA sama dengan EQ0. So making A as a subject, so EQ0 over M. So this is the formula that you need to know lah. Yang ini is not given in exam, so you kena hafal. Kalau tak nak hafal, saya suggest you ingat MA equals to EQ0. Okay, kalau yang macam ni, kita tengok ini adalah plate positif. Dia mesti positif pergi ke negatif lah. Positif pergi ke negatif. So negative charge, dia akan pergi kepada positif plate. So dia going up. Dia bukan turun ke bawah disebabkan di dalam kes ni tak ada langsung gravity. Dah hilang dah gravity because ini adalah very small particle charge. Charge dia tertarik disebabkan oleh different sign. Kalau positif attract to negative, negative attract to positive. So negative attract to positive, so dia ada Fe, so the acceleration is going up lah. So sama jugalah dia akan guna yang formula yang sama. Okay, that one is for stationary one. Tadi ni adalah untuk kes pertama, stationary. Maksudnya you letak, dia akan zoom turun naik bawah, zoom naik atas. Okay, the second one adalah bila you tembak. So this one you tembak dia lah dari luar. So dia bergerak, dia ada initial velocity. So this initial velocity adalah Ux punya lah, along X component. What happened to my Uy? Uy 0 lah. Okay. So because this is negative, ingat yang ini dia tak bagi. So you kena tahulah positif, negatif, so negatif. So dia akan attract ke atas. Tapi dia tak akan terus zoom macam ni, no. Kenapa dia tak terus zoom macam ni? Sebab kenapa dia zoom macam ni? Ada orang call saya lah pula. Kenapa dia zoom macam ni? Mana? Kenapa dia zoom macam ni? Sebab okay. So, kenapa dia tak boleh zoom macam tu? Sebab outside here, in this region, dia tak ada electric field. So, dia bergerak due to the own velocity ni lah. So, velocity dia bergerak. Okay. So, apa yang berlaku, dia akan masuk straight. Mula-mula dia akan masuk straight. So, after that, baru dia akan tertarik. So, dia akan menghasilkan sebenarnya ini adalah horizontal projectile. Cuma kalau dalam kes horizontal projectile, dia jatuh macam ni due to the gravity. Yang ini adalah flip dia, terbalik. Macam kalau kita buat mirror, sebenarnya ini adalah kes horizontal projectile. So kalau perasan kita ada SY, kita akan ada SX adalah along this Luar ni tak ada. Sebab projectile hanya berlaku dekat sini sahaja, kawasan this one. Inside this region sahaja yang berlaku projectile. Dekat sini sahaja yang berlaku projectile. Kat luar ni dia dah keluar bebas. Dia tak berlakunya projectile. Okay, so saya kalau ingat balik yang ini kita labelkan dia SY, going down, negative. Yang ini kita akan label dia SX. SX sentiasa positif. Kenapa positif? Because it's moving to the right. So that's why dia positif. Tapi SY is depend ke mana dia pergi. Kalau dia going up, so kita akan letak dia positif.
But it's going down, kita akan letak dia negatif. Because SY adalah displacement. Displacement is we have direction lah. So that's why you kena ikut apa yang pergerakan arah dia. Okay, so yang ini kalau awak tengok dekat sini dia kata AX0. Kenapa AX0? Ingat balik horizontal projectile awak buat kan? AX sentiasa 0. So that's why lah AX sentiasa 0 because the U dia sentiasa constant. What happened to AY component? Kita letak negatif 9.81. Ingat lagi tak selalu kita letak negatif 9.81 tapi kali ni tak ada negatif 9.81 ni dah. Kenapa tak ada negatif 9.81 ni? Because dia bukan jatuh disebabkan oleh gravity. Dia jatuh disebabkan tarikan plate. Tarikan charge opposite side. So that's why you tak boleh guna formula boleh guna formula UAS ni, but please be careful dekat Y ni lah. So Y ni bukan negatif 9.81. So how do I want to find Y? That's why you kena guna formula ni. Formula yang tadi kita derive tu iaitu MA F sama dengan MA sama dengan EQ0. So A sama dengan EQ0 over M. So this formula actually sama dengan ni. Okay, tapi kalau tengok cikgu E betul. M siapa? Mass of electron because this one dia bergerak, E adalah electron. So mass of electron ada dekat depan. You boleh ambil dia punya nilai kat depan. Q0 ni adalah refer kepada test charge. Q0 ni refer kepada test charge. So in our case here, our test charge adalah negatif. Negatif adalah electron. So kalau you punya test charge you adalah positif, so maksudnya you kena guna proton punya lah. So kena be careful lah yang dekat situ. Okay, so saya ulang balik lah contohnya. Ada tak yang dekat sini dia tunjuk yang lain? Yang ini semua ni adalah benda yang awak belajar SEM 2. Saya tak nak awak hafal ni. Sebab kenapa saya tak nak you hafal ni? Saya nak you buat sendiri. Kalau you hafal ni, you tak faham maksud dia. Okay, sekejap. Okay, contohnya saya terbalikkan. Ini positif. Positif ni boleh duduk bawah tak semestinya duduk atas. Macam mana nak tahu positif negatif? You kena tengok arrow ni. Kena tengok arrow ni. So this arrow is represent electric field. So electric field you mesti start daripada positive plate to negative. So let's say I have negative charge. So my negative charge ini akan mula-mula dia gerak straight. Kenapa dia gerak straight? Because there are no medan electric yang control dia. So dia bergerak dengan velocity U. So U ni adalah belong to UX. So what happened to my UI? My UI is 0. So this is negative. Negative you tahulah dia adalah electron. So once dia masuk je dalam region, kawasan yang ada electric field, so dia akan tertarik. Okay. Ada dua jenis lukisan. Nanti kalau awak perasan, awak akan ada satu. Nanti kalau siapa yang dia dah buat kalau dia perasan lah, dia akan nampak ada satu lukisan negatif, benda yang sama tapi lukisan dia mula straight tapi satu keluar. Satu lagi jatuh. Yang ni jatuh. Saya buat dia jatuh dekat situ. Dia jatuh dekat plate. Okey. Saya tunjuk yang ni. Satu jatuh kat plate, satu outside the plate. Okey, dua-dua lukisan ni akan diterima. Okey. Kenapa dua-dua terima? Sebab we don't know dia jatuh dekat mana lah unless you kira dia punya SX lah. Ataupun dia bagi tahu plate ni panjang dia 2 cm. Tapi bila you kira SX adalah 5 cm. So dia akan jatuh kat luar. Kalau you tahu panjang plate selalunya memang dia tak bagi tahu panjang plate ni berapa. Okay. So apa yang you nak lukisan selalunya kita akan pakai yang inilah yang jatuh luar. Kita tak buat. Boleh je you nak lukis dia jatuh ke dalam sebab ada some buku dia letak dia jatuh kat dalam pun boleh diterima. Okay, ya manalah susah betul nak tekan yang ni. Cuba urut button tu. Okey, kenapa ni? Kita pergi tengok yang ni. Kita tengok ni balik. So macam ni lah, ini contoh negatif.
So dia naik atas, so dia akan dapat inilah formula AY ni. So AX dia akan sentiasa kosong. Nanti kita tengoklah contoh-contoh yang lagi lah. Saya tak nak you hafal ni lah. Ini tak perlu hafal sebenarnya. Ni semua ni you tak perlu hafal. Jangan hafal, buat sendiri. Macam mana nak buat sendiri, you kena guna yang UAS tu lah. UAS tu, so X, Y, yang ini sentiasa kosong tapi yang ini formula dia adalah, yang inilah EQ0 over M. Formula dia ada satu formula. SX, SY kena tengok kat mana dia gerak. So UX sentiasa samalah, UX akan sama dengan VX. Yang ini akan 0, yang ini nilai dia tak tahulah. So yang ini SX, yang ini SY. Formula adalah formula yang sama. You akan guna buat, buzaz dan sutat. Benda yang sama. Okey, lepas tu kita masuk kepada, ini adalah relationship antara V dengan E. Di mana V adalah sama dengan begini. Kalau saya just ingat add lah, di mana W, kalau awak ingat balik formula work sama dengan F dot W adalah sama dengan F dot S. So dalam kes awak ni, F adalah disebabkan oleh electrostatic force and S adalah R. The jarak adalah R is the distance. Kenapa cos 180? Because the FE selalunya dia opposite side dengan you punya R lah, pergerakan dia tu. So that's why dia cos 180. Okay. So W sama dengan FR cos 180. So dia akan masuk dekat sini. Ini jaranglah dia tanya yang ni. Yang paling dia suka tanya adalah inilah F ni. Yang ini. So selalunya saya suruh budak hafal ingat formula ni lah, add ni, V equals to ED. Di mana V tu adalah electric potential, E tu electric field, D tu adalah distance antara plate ni. Gambar rajah ni distance antara plate. Ni distance Ini SX. Kalau dia terbalik je tu ini SX. Ini selalunya kita panggil dia SY. So SY dengan D is not the same SY dengan D tak sama. Kenapa tak sama? Dia tak, okay. Katalah plate awak macam ni, ini positif. Sebab jangan confuse antara SY dengan D. So dia positif pergi negatif, so dia straight and then dia pergi ke sana. D adalah from here. This is D. Ini sampai sini D. SY adalah from initial ni. Initial ni. Sini ke sini. This is SY. So don't get confused between SY and D. SY and D are not same. SX yang mana? SX yang bawah ni lah. Ini adalah SX. Work dan potential energy tak ada lagi ni pun biasa. Nanti you kalau you baca tu you boleh tahulah tu. Saya nak terus masuk kepada tutorial lah sebab kita pun dah lambat dah ni nak masuk tutorial. Yang lain ni semua saya rasa you boleh baca lah, tak ada masalah pun yang ni. Ingat kalau positif dia akan attract kepada negatif. Tengok ini, tengok dia buat positif kat bawah. So you have to look at the arrow lah. Arrow dia tu from where to where. Dia punya direction of arrow. Okay, habis dah sini. So kita pergi tengok kepada tutorial. So saya harap you dah buat dah tutorial. Kita pergi tutorial. Okay. So untuk chapter ni, you akan ada sampai 10. So this whole thing adalah chapter 1. F equals to KQQ ni you dah buat, E dah ada, E ni you belajar, V, delta V, delta U. U ni untuk sistem, satu lagi adalah ini. Ini hanya berlaku dekat parallel plate. Ini hanya boleh buat dekat parallel plate sahaja.
E sama dengan delta V D sebab D tu adalah distance antara plate. Okay. Selalunya yang menyebabkan confuse adalah this one. This one hanya boleh berlaku bila ada dua charge. Contohnya positif. Boleh guna F equals to KQQ over R squared lah because we have Q1, Q2. Tapi kalau you adalah positive and test charge, ini point charge ya. Ini kita panggil dia point charge. Dia tak boleh bergerak. Yang titik ni selalunya kita panggil dia test charge. Tak boleh pakai ini sebab unless you ada nilai Q dekat sini. Okay, kalau untuk plate, sebab selalunya ramai yang confuse dekat plate tu. Okay, ni positif, ni negatif. So bila baca soalan you akan bertemu dengan dua situasi. Yang pertama adalah bulat-bulat. Gambar dia semua bulat-bulat titik, bulat-bulat titik. Ada satu lagi situasi gambar plate. So this is two different. Maksudnya untuk chapter 1 ni akan ada dua gambar raja. Pertama gambar raja bulat. Charge. Gambar charge. Yang kedua adalah gambar plate. So bila gambar plate, dia hanya ada 3 formula je boleh pakai. V equals to ED, F equals to EQ0, dengan satu lagi formula yang A itulah, A equals to EQ0 over M. Formula lain dia tak boleh pakai. Okay, kalau buat tengok yang ni, saya letak positive charge. So yang ini positif pergi negatif, positif pergi negatif, positif pergi negatif. So dia akan attract ke negatif. Fe saya akan attract negatif. So this one, you tak boleh guna formula F equals to, katalah soalan minta force. You tak boleh guna Coulomb's law F equals to KQQ over R squared. You can't use this formula. Kenapa tak boleh guna this formula? Because your charge hanya satu ni. Your charge hanya ada satu. You tak boleh pakai formula Coulomb's law. Coulomb's law only can be used kalau you ada dua charge. Ini plate. Ini bukan charge. Ini bukan point charge. Ini plate yang ada charge. So F equals to KQQ over R squared ni hanya boleh dibuat kalau ada charge. Ataupun test charge ni dia letak charge. Boleh juga terjadi ni. Boleh guna formula. Ada bilang formula ni. Okay. QQ over R squared boleh pakai. Okay dah, kita masuk kepada soalan tutorial. Okay, kita masuk tutorial. Which of the following statement is true about electrostatic correctly? Coulomb force is the electric potential different? Salah. Dia kata Coulomb force adalah sama dengan V. Mana ada salah? Force per unit charge equivalent to watt per meter. Force per unit charge sama dengan watt per meter. Vm negative 1. Maksudnya ini adalah Vm negative 1. Okey, ini sebenarnya akan dapat E. Ingat balik tak? E sama dengan F over Q0. E, you akan ada dua formula. Satu F over Q0 dengan KQ over R squared lah. Ini formula satu lah. Di mana F ini adalah Newton, Q ni adalah Coulomb. Okey, so dia punya unit yang pertama dia adalah NC negative 1. Ini unit pertama dia. Yang kedua kita guna add V equals to ED di mana E sama dengan V over D di mana V adalah V, D adalah M. So you akan dapat Vm negative 1. So that's why jawapan dia yang betul adalah B lah. Betul lah B sebab apa? Sebab dia boleh dapat NC negative 1 atau Vm negative 1. So the answer is B lah. The unit for electric potential is watt per meter. Salah kalau V unit dia volt. V tadi unit dia volt. The potential gradient of electric is the electric field strength per unit length. The potential gradient, masa kita belajar potential gradient? Tak ada. Tu tak ada. Okay. Soalan nombor 2. Coulomb's law state the electrostatic force between two point charge is directly proportional to the, so kita keluarkan formula F equals to KQQ over R squared. So is directly proportional to the square. Salah. Distance product. Jawapan dia C lah. Dia adalah produk antara Q2 ni. Sebab dia nak directly.
Kalau dengan square distance dia adalah inversely bukan directly. Okay, number 3, electric field strength. Apa simbol electric field strength? E. At a point, space is defined as the electric force experienced by. So E adalah formula dia F over Q naught. Ini formula asal dia. So F as the electric force experienced by one electron, one proton. Tak semestinya proton dengan elektron. 1 coulomb positive charge at a point. So kita selalu anggap dia positif. Yes, jawapan dia A lah. 1 coulomb charge, positive charge at a point. Okay. Soalan number 4. 3-piece ball supported by insulated hang support. We know ball X is positive charge. When ball X is brought near to the Y and Z without touching them, it attract to Y and repel to Z. Okay, kita ada Y, X, Z. Dia kata X adalah positif. So bila dia dekat, dia attract ke X, so Y, so Y negatif lah. Dan dia repel, so ini positif lah. Okay, so jawapan dia Y is negatif, betul. Z is negatif, salah. Y is positif, salah. Z, so jawapan dia A lah. Sebab dia attract to Y but repel to Z, so negatif, ini positif. Which of the following statement is true about electrical equipotential surface? Density tak pernah kita belajar pasal density. The electric field at any point equals 0, salah. Dia 0 adalah work yang 0, bukan V. Ini pun salah. Contohnya ini positive charge, dia keluar. Okay, dia keluar, cari duit. So ni dotted, ni dotted. So saya ada bulat. Ini A, B, C. VA sama dengan VB. Ada nilai, mungkin 10 volt. Dia bukan 0 dia ada nilai. Yang 0 adalah work antara dia. Work dia nak pergi ke A ke B atau B ke A is 0. There are no electric potential difference between two nearby. There are no electric potential difference between two nearby. Bukan electric potential different, work yang 0. Ni salah jugalah. There no work that move to charge along. Yes, jawapan dia D lah. Tak ada bukti kerja dilakukan kepada charge along equal potential line. Yang ni lah A ke B. Dia line yang sama, so dia tak ada work. Okay, boleh tak? Juga. Boleh ke tak boleh ni? Diamlah. Boleh, madam. Okey, saya nak buat yang baru kita belajar tadi, iaitu pasal pergerakan tadi sebab macam menarik pergerakan tadi. Saya buat nombor 11 dulu. Saya buat dari bawah dulu lah, nanti kita pergi tengok atas balik. Okey. Ni contoh soalan nombor 11 sebab kita baru belajar tadi tu kan. Okey, kalau awak perasan awak boleh tengok. Okey. Yang ini pasal charge, yang ini pasal charge, yang ini pasal charge. Kalau plate, dia akan lukis gambar plate. Macam ni. Ni cerita pasal plate. So bila masuk chapter 1, you dah boleh tahu dah. Ada dua je soalan you boleh tanya. Gambar charge atau plate. So kalau plate, you kena tahu apa equation yang you boleh guna untuk plate. Sebenarnya untuk plate semua boleh pakai kecuali Coulomb's law. Sebab Coulomb's law need 2 charge. Unless dekat plate awak tu ada 2 charge. Baru boleh guna. Tapi selalunya dia 1 je. Dia tak akan ada 2. So that's why we cannot use Coulomb's law in the plate. Okay, so saya buat soalan nombor 11 dulu. Okay, if I look at this question, so I know this is about plate. Plate. So plate charge lah. Sebab charge ni boleh duduk dalam dua bentuk. Sama ada bentuk bulat atau bentuk plate. Ini bentuk plate. Plate pinggan. So mana positif tengok, dia tak label kat awak. Dia saja je. So you kena tahu yang positif adalah atas. Macam mana madam tahu positif adalah atas? Okay, ataupun saya tak naklah tulis banyak-banyak. Saya tulis je ini positif, ini negatif. Macam mana saya tahu positif atas? Saya tengok arrow ni. Arrow ini adalah melambangkan electric field, medan elektrik yang terhasil. So medan elektrik is always from positive towards negative. Okay, so this is electron. Electron is negative charge.
So soalan pertama, a beam of electron enter a uniform electric field between two parallel plates. Yes, kita cerita pasal plates. Sketch the path, jalan for the electron beam in the electric field and after emerging. So maksudnya dia tak melekat lah, dia keluar after emerging from the electric field. So macam mana lukisan saya nak buat? Pertama sekali saya copy balik. Okay, saya buat ni positif, ni negatif. Okay, saya buat, mesti make sure dia uniform Apa maksud dia? Tak boleh awak buat ni dapat, lepas tu ni awak buat macam ni, tak boleh. Dia mesti uniform. Okay, saya buat negatif lah sebab dia elektron. Mula-mula dia gerak straight. Kenapa dia gerak straight? Because dia tak masuk lagi region electric field. Electric field hanya berlaku bila once ada arrow pertama ni ke bawah. So lepas tu apa dia buat? Disebabkan dia negatif, dia akan attract to positif. So ini path dia lah. So itu jawapan nombor E. So ini je lukisan awak buat macam ni. Okay, number B. Dia tanya, state the shape of the path and explain why. Okay, ni bentuk apa? Ini adalah bentuk parabola. So awak jawab, ini adalah bentuk parabola atau parabolik. Bolehlah parabola. Shape parabola rasanya parabola. Parabola ke parabolik kan? Parabolik tu. Parabola, oh parabola. Parabolik ke apa? Of a parabola. Okey, dua-dua bolehlah. Parabola pun dia kata adalah parabolik adalah like a parabola. Dua-dua pun bolehlah, parabolik pun boleh. Okey. Explain why. So they ask you. Explain. Okey, so yang pertama awak kena jawab yang pertama straight line up before enter electric field because no force act on it. So yang pertama sekali awak kena jawab dia straight line. Pertama sekali dia gerak straight line. Kenapa dia straight line? Sebab there are no force. Tak ada force yang acted dekat dia. Okay. Yang kedua, move towards positive charge, positive plate atau move upward lah kot. Move upward sebab dia gerak ke atas because electric force acted on it. So dia nak cakap kat sini yang ini je lah perkataan upward dan ada electric force lah yang menyebabkan dia naik ke atas sebab wujudnya electric force. Di mana electric force dia adalah ke atas, FE dia going up. So ada dua pertama you kena cakap pasal straight line, yang kedua adalah upward. Bentuk gabungan dua-dua ni parabolik lah atau parabola. For straight line before entering the electric field because there are no force acted on it. Tapi bila dia masuk in the region, move upward, bertambah kod when entering electric field because electric force acted on it. Dia ada dua ni lah, satu masa dia dekat luar,
Yang kedua adalah masa dia dalam region tu. So apa jadi bila dia kat luar, sebab dia nak, kita nak explain in the electric field and itu sketch. Yang ni dia suruh cari path kan. Path kita parabola tu lah, dia masuk cerita pasal masa dia straight line. Lepas tu satu lagi adalah moving upward. Okay, number 12. Figure 1.5 show a section of deflection system of cathode ray oscilloscope. An electron travel, so dia hasil lagi negative charge speed. So dia bagi U, ini adalah UX. Kenapa? Sebab dia enter melalui EX component. Enter the space between two parallel plate at 60 meters. So ini adalah SX. SX. So yang ini akan jadi bukan SY ya, ini adalah D. Kenapa ini bukan SY? Sebab saya tak tahu dia bukan bergerak daripada bawah, dia bergerak kat mana ni, tengah ke? The electric field between the plate. So dia bagi U ni E. Electric field lah between the plate. Okay, so number A, copy figure 1.5 and sketch the path of electron between the plate and after emerging the space. So you kena lukis lah sama macam tadi. So kita lukis balik nombor 12. Sama sahaja. Okay, cuma saya tak tahu di mana electric field dia. Kat mana electric field dia? Dia cakap tak dia gerak dari mana ke mana? The electric field between plate is this. Dia tak ada bagi tahu siapa positif, siapa negatif. Rasanya ada tertinggal ni. Letaklah sini. Ini adalah dia gerak ke bawah ni. Saya buat ini positif 20, yang ini negatif 20. So ini positif. Ini positif. Ini negatif. Taklah. Okay. So dia punya E adalah going down lah. So this is my electric field going down. So sama juga macam tadi, saya ada negative plate. Negative plate pula, saya ada negative charge. So straight line. Mula-mula dia akan straight line. So once they enter this electric field region, dia akan attract ke positif lah. So lukisan dia sama macam tadi, sama macam atas tadi. Okay, number B. Number B ni lah yang kita nak kena calculate lah. Calculate the vertical component. Vertical adalah Y lah. Component of the velocity when it leave the region. So they ask you to find Vy. So macam mana nak buat ni? Kita buat je UAS. Component, Y component. Okay. Apa yang kita ada? Kita ada tadi 1.5 darab 10 kuasa 7. So this is also same lah. Dia sama. This one 0. This one we want to find. AX always 0. AY akan guna formula EQ0 over M. Ini formula yang saya kata kena hafal. Okay, SX you adalah 60 lah. Milli. 6 times 10 negative 3. Okey, SY tak ada. Okey, tapi sepatutnya dia bagi tahu. Tapi kalau you tengok gambar rajah ni, SY ni duduk tengah-tengah. SY ni sebenarnya duduk in between. Patutnya dia kena cerita SY tu duduk tengah-tengah. So SY tu SY tak bagi. SY rasa duduk tengah-tengahnya ni. Kalau tak silap saya memang duduk tengah-tengah. So dia macam tu. So 10 lah naik ke atas. So positive 10 times 10 power of negative 3. Saya nak cari V. So kita ada Vuat. Vuzas. Sutat. We don't have time. Tak ada time. U ada 0 kalau ni. A tak ada. S ada. So saya nak guna yang ni iaitu Vy squared Uy squared plus 2Ay Sy. This one 0. Ni 0.
Yang bawah ni boleh guna S equals to UT. Saya dah ada S, saya dah ada U. So I can find T actually from here. Adakah S dia betul 10? Kalau gambar raja macam tengah-tengah. Takut dia bukan tengah-tengah. Kita guna yang ini dulu. So S equals to UT. So 60. Dia travel 60. UU adalah 1.5 times 10 power of 7. So you can get the T. So after you get the T, you boleh masukkan dekat buat. Tapi ini Y component lah. Kalau the T is the same. Saya rasa betul lah yang ni dia tak bagi ni. You tak boleh tahu. Yang ni you tak tahu berapa. So VY sebab kalau tengok gambar macam tengah. Tapi dia tak mention kan the word dia dekat middle. So VY we want to find UY 0. AY you akan guna E. Betul lah. E Q0 over M T. Okay. So E electric field. Ada tak dia bagi electric field? Ada tadi. Tu 4 times 10 power of 3. So 4 times 10 power of 3 Q0. So what is the charge they give you to you adalah charge electron. Okay, charge electron. Where do we get this Q0? You kena pergi tengok dekat ni list formula depan ni. Ni. Okay. Elementary charge. Ini. Elementary charge ni adalah boleh jadi elektron, boleh jadi proton. Sebab elementary ni adalah charge asal. Boleh jadi elektron, boleh jadi proton. Tak kisah, dua-dua pun boleh. So 1.6 times 10 power of negative 19. Tadi. Panjang sikit lah dia punya ni. So 1.6 times 10 power of negative 19. So bahagi mass. Mass apa? Cuba tengok baca balik. Ini dia cerita pasal elektron. So you kena tengok balik depan. Cari mass elektron. Mana mass elektron? Ni mass elektron. So you kena guna yang kg. 9.11 times 10 power of negative 3. 9.11 times 10 power of negative 3. So 9.11 times 10 power of negative 31. So T ni yang kita kena cari lah. So you can get the VY. Okay, so kita cari T dulu. Okay, jalan kerja dia agak menyeramkan juga lah. Sekejap saya cari kalkulator. Mana kalkulator lah ni? Apa asal kalkulator ni? Lagi ni. Balikkan dia lah ni. So 60 power of negative 3. So I divide with 1.5 power of 7. So I will get this answer lah. Aduh, dahsyat pula dia punya nombor-nombor ni. 4 darab 10 kuasa negatif 9. Okay. So, bawa masuk sini. Tak suka kita ni. Power of 3 times 1.6 power of negative 19. So, divide by 9.11 power of negative 31 times 4 power of negative 9. So, I will get my answer ni 2.81 power of 6 ms negative 1. Okay, tengok betul tak? Jawapan dia apa? Betul. Betul? Dia macam chapter 2. Boleh tak ni? Ingat lagi tak chapter 2? Tahu ni awak ni ingat lagi ke, hilang ingatan ke? F4P4 lagi ramai tu tak ambil tu, 5 orang tak ambil lagi fizik tu. Okay, saya ulang balik lah ya. Okay, ini adalah sama dengan chapter 2. Cuma dia terbalik, dia flip macam mirror.
Kalau chapter 2, awak belajar pasal projectile, dia sentiasa turun ke bawah. Kenapa dia turun ke bawah? Because dia influenced by gravity. But now this charge is going up or going down. It's not due to the gravity. It's due to the sign. Kalau negative, we talking about negative negative apa ni? We are talking about negative charge, so dia akan attract kepada positif. Okay. So apa yang berlaku dekat sini sekarang ni? So you kena tahu yang simbol-simbol semua yang saya cakap tu lah. So ini akan jadi SX. Dari titik yang ini sampai puncak dia keluar ni. Once dia keluar ni, ini adalah SY. Sebab dia hanya mengalami projectile inside this electric field. Inside the medan electric. Luar medan electric dia akan jadi straight line lah. So yang ni bila dia macam ni dia akan straight. Dia tak akan terpesong lagi dah lah. Sebab dia hanya ada U saja. Okay. Jangan confuse antara SY dengan D. Macam saya buat tadi tu lah. D ni tak sama dengan SY. Mula-mula saya ingat dia separuh. Bila saya tengok gambar rajah ni, saya ingat pecah dua. Tapi dia tak ada cakap sebenarnya tak boleh lah. Kalau dia tak cakap, you tak boleh anggap dia you divide by 2. Cannot. So yang apa yang saya nak buat mula-mula ni salah lah. Okay. So saya nak cari V1. So apa yang saya kena buat? Saya guna biasa yang tu. UAS ni. Ingat lagi tak UAS ni? So saya ada US, VX, AX0, S adalah 60. Kenapa positif? Sebab dia moving to the right. Ni 60 ni sebab dia moving to the right. Okay, what happened to my UI0? Because dia hanya bergerak pada pasti X mula, VY want to find. Okay, this formula you need to memorize lah. Ini memang kena hafal. Kalau tak nak hafal, kena terbitkan sendiri. Because this formula is not given in the exam. So saya hafal lah EQ0 over M. So how do I know this formula? Sebenarnya daripada MA, F sama MA sama dengan EQ0. Jadikan A sebagai subjek, so dapat EQ0 over M. So E ni adalah medan elektrik. Q0 ni belong to the test charge. So your test charge is negative. So negative adalah elektron. So that's why kita akan guna 1.6. Proton pun guna je 1.6. You don't have to include negative or positive charge. Kenapa? Sebab kita tengah buat vektor. So vektor kita akan abaikan positive negative charge. Okay, M. This M also refer kepada the one that moving. Sebab the one that experience the force bukanlah plate. The one that experience the force is the charge. So that's why all here is belong to the charge. Okay, so saya buat macam biasa, ini boleh guna S equals to UT. Kenapa half 80 squared tak ada? Sebab A kosong kan. So saya guna yang ni. So I can get my T. So the time taken for X component and Y component is the same. So saya masukkan dekat formula buat. So buat my UY is always 0. So A saya substitute dengan ni. So saya masukkan nilai ni. Ini kena be careful lah. Ini mass of electron. So this all belong to electron. Kenapa belong to electron? Because the charge that we are talking about is the negative charge. So the time saya masukkan lah time yang awak kira tadi. So I will get the value. Okay, boleh tak? Boleh tak ni? Boleh, madam. Okay, so saya dah habis yang ni. Saya rasa yang atas-atas ni pun tak ada masalah. Okay, tak apa. Boleh. Nanti esok kita akan sambung buat nombor 1 lah sampai habis. Saya rasa mungkin minggu ni dah boleh habiskan ni lah. Nanti masuk capacitor. Sebab sepatutnya this week dah kena masuk capacitor lah. Macam sketch equal potential line ni pun saya rasa you boleh tahu kot lukisan dia. Ada lagi 2 minit kan. Macam sketch equal potential line untuk positif. So you lukis je nombor 8 So kalau positif, you lukis dulu positif. Mesti ingat ada 8 kaki. So 8 kaki mesti keluar. Sebab dia orang kaya. So ini medan elektrik. Tapi dia nak equal potential line. Equal potential line ni lukis lah. Makin dekat, makin rapat. Bila dia zaman jauhi, dia makin besar. Maknanya V dia makin berkurang.
Lukis 3 line pun dah cukup. Okay. And state the shape. And state the shape ramai tau pernah keluar UPS rasanya. Ramai yang jawab circle. Jawapan dia salah. Jawapan dia sphere. Shape dia adalah sphere. Kenapa sphere? Because this is 3D. Bukan circle Okay. Untuk number B, dia minta untuk parallel plate. E yang straight lah. So awak lukis je dot. Yang ini awak jawab dia adalah shape kan. Straight line lah. Straight line atau parallel line. Parallel line boleh. Straight line boleh. Boleh. Dua-dua dia terima. Tapi yang inilah ramai hari tu buat circle. Pernah keluar exam. Ramai jawab circle salah. Sebab dia adalah 3D. So nombor 8 ni saya rasa saya dah settlekan lah. Lagi, terminit lagi tak sempat lah kot. Okay, nanti esok saya masuklah cepat kita buat secara laju. Okay, so you dah boleh buat pasir lah. Try buat pasir untuk chapter ni. Sebab dah habis dah ni, so boleh buat pasir. So this week you boleh settlekan pasir ni. Madam. Ya. Esok kelas Madam pukul 11 tapi kelas H2P7 ada web speaking. Oh, okay. Besok you free ke apa? Tak pasti lagi. Ya, actually. Oh, besok ramai yang web speaking Kalau pukul 11 ramai. Mana jadi waktu sekejap. F4P4 tak ni? F4 tak tahu dia. Kalau macam tu sekejap saya berjadual. Jumaat H2P7 kan? Ni H2P7 kan? Madam. Hari Jumaat pagi tu free kan? Pukul 8 hingga pukul 9. 8 hingga 9. So buat waktu tu lah gabung dengan F4P4 ni balik. Sebab minggu ni kita kena buat online. Sebab tak, saya mula nak buat face to face but then banyak kelas guna untuk muat. Amali je itu saya buat face to face sebab amali saya nak you buat hands on. So this week memang kita just buat online lah dulu sebab banyak kelas guna muat. Nanti kan susah jugalah nak bergerak-gerak kat dalam tu. Okay? Dah habis masa lah. Okay tak? Okay, Madam. Okay, Madam. Okay, so saya start dengan